Assalamualaikum. Salam sejahtera kembali untuk Solusi Sihat diterbitkan oleh Syah Azam. Nama saya Raif Azukifli dan nama saya Arif Muhammad. Waktu ini kita dalam Solusi Sihat kita nak sihat-sihat kesemuanya. Jadi kita bawakan topik untuk kesihatan iaitu ubah persepsi, usah takut dengan inhaler. Ya. Kenapa kena takut? Takut nanti pam lebih sakit lebih. Ada juga yang kata kalau kita mula pakai nanti kita akan bergantung sepanjang hayat. Ah. Adakah ini mitos atau fakta? Jadi untuk yeah. menjawab soalan ini. Kami bawakan kepada anda Dr. Nadia Azli Syam yang merupakan pakar perunding pediatrik UITM Private Specialist Center. Assalamualaikum. Selamat pagi Doktor. Assalamualaikum. Selamat pagi Raifah, Arif. Hmm. Hmm. Doktor sihat? Alhamdulillah sihat. Alhamdulillah. Okay. Walaupun sedikit berliku untuk sampai. <laughs> <Atulah>. <laughs> mengah lagi. Mengah. Mungkin <laughs> we'll joking barangkali. <laughs> Okey. Ya. <laughs> okay. Kalau mengah tak apa Doktor. Ambil masa seketika kita ambil inhaler. Okey. <laughs> Doktor ramai Ramai, ramai pesakit asma yang macam kita sebut tadilah ataupun penyakit paru-paru kronik takut untuk menggunakan inhaler Dia yang percaya boleh ketagih macam saya kata tadi takut berantem mm -hmm. sampai hujung hayatnya ada yang kata akan melemahkan paru-paru malah menganggap bahawa tak ada penyakit okay. semakin teruk tapi sebenarnya mm -hmm. inhaler ini rawatan yang paling berkesan dan selamat eh, kalau kita guna untuk mm -hmm. uh, jangka masa yang betul jadi pada permulaannya doktor uh, terangkan dahulu tentang inhaler ini apa yang ada kat dalam tu, apa yang menyebabkan kita okay. rasa terlalu berantem okay, uh, ini Inhaler saya rasa secara umum semua orang tahu yeah. uh, bentuk, warna kan dan uh, kalau kita tak guna ada ahli keluarga yang guna jadi kita pernah nampak sebelum ni sebenarnya inhaler ni dah lama inhaler ni actually alat perubatan dan alat perubatan dia uh, menghantar ubat terus Penafasan, ke dalam salur pernafasan ke paru-paru apabila disedut. Mm -hmm. Jadi untuk uh, mengurangkan radang paru-paru yang ada. And then inhaler ni ada dua jenis. Satu adalah kita panggil preventer. Preventer ni ubat ah ha, untuk mengurangkan radang paru-paru dan -paru. reliever adalah diberikan apabila kita semput atau suka bernafas untuk membuka salur pernafasan yang isu ketagih tu sebenarnya ramai orang mitos. Uh, konsepnya salah. Mitos saja. Mitos saja. Tak ada ketagih. Dalam inhaler tu tak ada dadah. Oh. <laughs> Dia tak macam rokok yang orang hisap rokok ketagih susah nak berhenti mm -hmm. tak macam tu okey uh, inhaler ni uh, ramai orang tahu yang bila doktor sebutkan sebagai preventer dan reliever dalam preventer tu ada ubat yang steroid okey jadi bila orang dengar dengan steroid ni orang panik steroid ni tak sama macam orang pergi gym mm -hmm. yang inject steroid ataupun uh, makan steroid Okay, yang ini adalah inhaler kita sedut. Yeah. So kandungan steroid dalam inhaler tu adalah sangat rendah, sangat kecil dan itu melalui sedutan terus ke paru-paru. Tidak menyebabkan ini ketagihan. Mm -hmm. Ha ke sebenarnya dia bukan ketagihan. Orang ingat Uh, bergantung sangat pada inhaler. Uh, bila start pakai tak boleh berhenti. Hmm. Uh, ada orang kata doktor pakai sampai sampai tua ke doktor, sampai hmm. meninggal ke? Kata tak ada. Eh, uh, itu bergantung kepada uh, kawalan penyakit kita, penyakit asma, penyakit kronik paru-paru bergantung. Kalau kawalan sudah baik dengan full up doktor boleh berhenti okey uh, baik maksudnya okay. uh, kebergantungan yang maksimum yang sepenuhnya kepada inhaler tu mitos lah yeah. cuma satu juga saya, saya nak tanya sama ada mitos ataupun betul-betul kadang-kadang uh. ada yang uh, semput ataupun mungkin uh, sesak nafas kan uh. mereka ambil inhaler okay. tetapi ada yang kata once ambil inhaler hmm semput kita akan jadi lebih parah. Ha. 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 <laughs> Padahal ubat ni ha. ha. Padahal yeah. sebelum tu semput biasa-biasa je. Okay, okay. faham. Uh, saya dapat beberapa kali uh, parents tanya, "Doktor anak saya uh, bila pakai je dia akan nampak makin teruk?" Ha oh. uh, okay. ada pula pandang kata doktor boleh pakai je elok. Uh, so dia macam bergantung pada situasi. Hmm. Okay that's why um, bila pal perlu pakai inhaler Perlu dapat rawatan doktor, perlu dapat uh, orang kata jumpa dengan doktor pakar dulu hmm. Atau doktor dekat klinik Sebab ada banyak parents um, dia beli inhaler tu dari luar Lepas tu dia pakai sendiri kat rumah Oh, Tak ada pantauan doktor Lepas tu dah teruk baru-baru datang Okay, nombor satu Kira orang kata self-treat at home Okay, nombor dua uh, Contohnya kanak-kanak kita pernah kalau inhaler kan ada bentuk L kan mm -hmm. orang dewasa dia straight tapi kanak-kanak kita akan pakakan dengan aero chamber yang orang panggil corong tu Ah okay okey ah, okay. jadi teknik tu kena betul Okey kalau kanak-kanak kena pakai yang ada corong dengan inhaler baru bila sedut ubat tu akan terus sampai ke paru-paru dia tak akan terkeluar-keluar pergi pipi ke udara tempat lainlah ha uh, jadi effectiveness uh, of the uh, ubat tu masuk ke dalam paru-paru baru teknik penggunaan betul baru akan memberikan kesannya baik hmm. yang ketiga mungkin bukan asma sakit lain <laughs> Tapi oh, orang okay. tetap pakai inhaler. Dan bila tak baik orang salahkan inhaler. pula la dah. Ha. Ah. Okay, sebab sebut pasal inhaler ni, saya rasa dia macam ada beberapa warna jugaklah doktor. Ah, betul. Adakah warna itu mengikut uh, warna favorite saya atau apa warna, warna rumah sukan? Okay. <laughs> atau menandakan sesuatu doktor? Okay. ah um, sebenarnya macam ni. Uh, biru. Okay. Biru tu adalah reliever. So bila kita sempur susah nafas dapat yang biru. Ah ha, itu biru tu satu je untuk fungsi dia satu je melegakan nafas masa kita semput susah nafas. Okey, yang selain biru ada merah, coklat, purple. Yang tu kita pakai sebagai preventer, uh -huh. yang kena pakai setiap hari. Okey, warna tu bergantung kepada kekuatan ubat dalam inhaler tu. Maknanya dia ada level lah level 1, level 2, level 3 uh, different colour determine different level, different strength of ubat dalam inhaler tersebut uh, and then yang itu kena pakai hari-hari itu preventer, sihat pun tak ada simptom batuk, still kena pakai sebab dia mengurangkan keradangan paru-paru uh -huh. mengawal simptom asma uh -huh. jadi bertambah lebih teruk okay. jadi kita nak orang yang asma ni jangan ada alasan saya tak boleh jogging saya tak boleh bersukan uh, saya tak boleh panjat gunung Sebenarnya semua boleh asalkan kita punya kawalan penyakit terkawal lah seperti asma. Hmm. Okay. Doktor seterusnya, saya suka tengok drama. Bila tengok drama, <laughs> kalau macam tu menggelupur, sedut-sedut macam tu. Saya rasa macam cara sedutan dalam yang kita tengok dalam TV dengan cara sedutan yang diajar, sedikit berbeza. Dia oh, macam betul. tak boleh menggelupur-menggelupur kan. Betul-betul. Ah, ha. <laughs> Sebenarnya macam cara yang betul kita nak sedut tu. Betul-betul. Ah, ah. Dia okay, uh, dia, dia berbeza bila sedut direct uh -huh. yang, yang, yang inhale tu. Kita sedut hmm. Okay bila kita sedut tu Kita sedut Dan kita kira-kira sampai 10 saat Baru kita hembus Kita akan rasa ubat tu Kita spray je Kita sedut 10 saat Kita akan rasa ubat tu masuk Dan kita tarik nafas After 10 saat kita lepas Dan kita rasa lega Okay dan biru tu selalunya boleh dua kali dua puff dua picit eh um, boleh jadi enam picit boleh jadi sepuluh picit bergantung okey okey and then kalau kanak-kanak kanak-kanak tak pandai synchronize mm -hmm. tarik picit tarik nafas kira 10 saat baru lepas budak-budak tak synchronize orang dewasa boleh ha, yeah. that's why budak-budak kena pakai aero chamber jadi bila aero chamber tu dia tak payah tarik nafas dia nafas macam biasa macam macam biasa nafas dia just press ubat tu dia nafas macam biasa kira 10 saat nanti ubat tu akan masuk sebab dia bernafas macam biasa okay. dia tutup kat mulut dia dia tak nafas macam biasa ha, 10 saat habis hmm. ha, jadi kalau budak-budak kita nak serah synchronize tak boleh nanti ubat tu membazir je okay. ha, jadi that's why ada some parents doktor anak saya, uh, saya tak suka inhaler saya nak nebulizer Mm -hmm. dan ramai parents yang saya jumpa ada home nebulizer so diorang beli ubat sendiri mm -hmm. diorang bagi anak nebulize dekat rumah beberapa kali dan bila agak teruk baru bawa datang ke hospital okay. uh, sebab diorang rasa nebulizer tu more efektif lebih senang anak tak meronta uh, dia rasa lagi bagus mm. tapi bila self treat itu petanda yang tak bagus lah okay. uh, sebab you you macam bergantung sangat pada barang tu ubatan tu nebulizer tanpa you ada pemantauan doktor. Ha, sebab kalau keadaan teruk tu yang kalau kita tengok masuk hospital, yang masuk uh, HDU atau ICU tu semua sebab datang lambat hmm. tapi dia dapat rawatan dah tapi rawatan sendiri kat rumah Baik. Uh, ada sesetengah kes lah hmm. Hmm. baik, uh, tadi doktor ada kongsi, uh, beza seseorang hmm. individu tu jumlah pump dia ada yang mungkin Betul. 3 kali saja, ada yang hmm. sampai 8 kali, yeah. maksudnya yang banyak kali tu yang asma teruk ke macam mana? Yeah. yang banyak kali tu adalah sebenarnya asma inhaler colour biru. Okay. Okay, inhaler colour biru tu untuk melegakan serangan asma, serangan nafas sempit. That's why kita kena beri beberapa kali. Sometimes kita ulang setiap 3 jam. Kita ulang setiap 4 jam atau 6 jam. Okay. Dia, ber, dia lain dengan preventer. Preventer hanya satu kali pagi, satu kali malam. Mm -hmm. Nah uh, macam tu. Okey, baik. Uh, berbalik kepada yang nap dekat rumah ni. Doktor kata ha. tadi uh. ramai dah beli kan. <laughs> Duit ada. Apa kisahnya daripada farmasi kita bawa farmasi ke rumah? Malah oh. dia dekat ha. kita. E <laughs> ha betul. Ada. Cuma nya uh, situasi nap dekat rumah ni, hmm. kadang, kadang boleh buat sendiri kan doktor? Hmm. Risikonya macam mana? tu oh, itulah. Risiko ke okay. uh, sebab sampai parents uh, dia pernah admit dekat hospital so anak dia dapat nap jadi bila dia balik dia rasa kerap kena pergi klinik untuk nap dia rasa lebih senang kalau nap dekat rumah uh, tapi bila nap dekat rumah dia akan bergantung sangat kepada nap tu tanpa perlu jumpa doktor semula uh, yang tu bahaya sebab bila anak dia lega okey dia akan biarkan esok dia buat lagi sampai satu hari sampai dua tiga kali sampai seminggu dia nap anak kat rumah bila dah agak teruk baru datang hospital uh, memang um, ada parents dia lebih prefer sebab um dia rasa lebih senang lebih convenient in a way uh, mm -hmm. tapi sebenarnya ada risiko bila kita terlepas pandang Ha macam tu. Okey, baik. Ha. Uh, satu pula tadi kalau kita tergugup apa tak boleh itu bukan cara yang betul lah. Kita kena mm -hmm. tenang. pasal bila kita sedut kena tahan 10 second. Mm -hmm. Baik, uh, kondisi badan pula. Adakah mm -hmm. yang terbaiknya ketika kita duduk ataupun berdiri ataupun ketika baring tak digalakkan. <laughs> Okey, memang kena duduk. Kena duduk eh? Okey. Okay. Kalau orang dewasa kena duduklah. Okey, orang dewasa kena duduk uh, untuk tarik nafas synchronize sedutan tu. Mm. Tapi kalau kanak-kanak dia boleh duduk boleh so, baring sebab parents yang bagi. Mhm. And then dia perlu bernafas macam biasa je sebagai so, okay. pakai aero chamber. Mm -hmm. uh, kalau macam baby contohnya baby umur 6 bulan. Kan dia baring kan? Mm -hmm. so parents boleh macam bagi nak macam menyusu tu atau tu bagikan inhaler tu. Oh. ikut Ke chamber. Okey, doktor. Tadi mm -hmm. doktor sebut ada orang yang pam dia 5, 10 bergantung kan. Mm -hmm. Macam mana penentuan dos tu? Uh, Teks tu so kena jumpa doktor. <laughs> ah. Kena ada pemantauan doktor. Eh? Maknanya kena ikut daripada arahan doktor lah. Uh -huh. uh, macam tu. Uh -huh. Kalau sendiri tukar-tukar-tukar tu agak bahaya. Hmm. Uh. Baik, tapi kalau kita tengok inhaler ni selain daripada beza dari segi fungsinya hmm. iaitu uh, dari segi preventer, reliever tadi mm -mm. Uh, beza juga dari segi warna mm -mm. dan ada juga yang datangnya dalam bentuk bulat macam UFO tu. Oh betul, ah. kalau purple kan yang yeah. bulat tu. Yang tu tu apa pula doktor? <laughs> <Macam> <laughs> macam-macam oh. bentuknya. Ini <laughs> nak naik flat ke? Eh? okay, um, actually yang untuk uh, bulat tu, kalau purple actually strength dia kuat lah. Okay. Jadi antara kira-kira tadi saya mention ada level 1, level 2, level 3 dia level 3. Okey. Okey, dia adalah dua jenis ubat gabung jadi satu combo lah. Oh, two in one. dua dalam satu. Okey, two in one strength dia tinggi. Jadi usually kita akan berikan kepada uh, mereka yang mempunyai kawalan asma yang agak tidak terkawal. Mm -hmm. Okey, and then dia number 2 dia convenient dan senang bawa. And then senang sedut tak payah pakai aero chamber. Tapi hanya kepada orang uh, kanak-kanak yang dah besar atau orang dewasa. Okey. Uh, contohnya kanak-kanak umur 12 tahun 18 tahun okey uh, ataupun orang dewasa lah uh -huh. yang bulat comel je uh, yeah. katalah budak-budak sekolah mendengarkan takkan nak bawa aero chamber pergi sekolah yeah. tengah pam-pam ada aero chamber kawan nampak malu <laughs> <laughs> okey baik dan juga dari segi kekerapan tu satu tadi untuk uh, relief kan tenang uh -uh. satu lagi yang kita memang pakai hari, -hari lah uh -huh. so yang macam untuk relief tu dia macam bila kita ah rasa perlu ke ataupun dia macam makan ubat juga sehari tiga kali uh, kena uh. Ah, anti macam, macam antibiotik habiskan ah ke okay, macam mana ah uh, yang reliever tu kita hmm. pakai semasa ada simptom okay. iaitu batuk yang berterusan susah nafas atau batuk berbunyi yang kita panggil sebagai wheezing dia macam whistling sound hmm. eek, eek dadi ni macam dia sini akan susah nafas okey masa tu dia kena pakai untuk beberapa hari lah ikut arahan doktor ulang contohnya kita akan beritahu uh, boleh pakai 6 puff selang 4 jam untuk 3 hari okey contohnya eh. tapi doktor akan pantau okey itu adalah untuk reliever untuk mengurangkan untuk melegakan nafas saluran nafas yang sempit mm. tapi at the same time preventer tu masih kena continue pagi dan malam oh ah tapi jika Um, dah pakai reliever selang 3 jam, 4 jam masih rasa nafas tu tak lega mm -hmm. maknanya kena pergi hospital yang berdekatan okay atau klinik untuk doktor check balik dan mungkin masa tu perlu nap ataupun perlu masuk ward ok uh, baik maksudnya kalau seseorang itu ada asma memang akan diberi preventer itu wajib yes. uh, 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 sekarang kita ikut kita punya current guideline memang okay. kena ada preventer sekarang mm -hmm. hmm. mm -hmm. tapi ramai orang bila dah baik je tak payahlah preventer ni Beceh lah pakai hari-hari hmm. so preventing ni ditinggalkan selalunya. Oh. Ah dia pakai reliever je kan. Bila then... perlu je. Ah. Tapi nanti bila tanya setiap bulan, ah setiap minggu kena pakai reliever setiap minggu. Hmm. So macam nampak kawalan tu tak bagus. The reason kita bagi preventer is every day kita nak kurangkan penggunaan reliever. Hmm. Kita tak nak dengan every week you need to use your reliever. Setiap minggu sempur setiap minggu sempur By right with preventer every day you punya uh, symptom untuk asma susah nafas ni sangat berkurang sangat dan jarang-jarang boleh -jarang pakai warna biru tu. Ya, yeah. kita bukan hmm. nak suruh legakan saja, kita nak suruh ubati asma tu. Betul eh. Okey. Doktor, uh, bila kita petahu yang mungkin badan kita atau anak kita atau pasangan kita perlukan inhaler tu aa ah, okey kalau untuk first timer usually tak tahu you ah. macam nampak je susah nafas ah. kalau orang dewasa dia akan kata susah nafas lah ah. atau nafas berbunyi kalau anak kita yang kecil yang baby uh -huh. yang tak boleh cakap tu kita nampak dia, dia nangis dan dia punya dada tu actually nafas dia dia dada dia tinggi dia terlebih lekok ya lekok dalam dia. ataupun dada atas ni meninggi sebab dia nak nafas susah dia uh -huh. macam obstructed okey uh, masa tu bila jumpa doktor doktor pakai stetoskop dengar paru-paru dia dan doktor akan baitu ada bunyi wheezing okey okay, akan ada bunyi dan doktor akan tetakkan uh, rawatan Okey macam itulah mm -hmm. uh, tapi kalau orang yang dah biasa dah already uh, doktor dah diagnose kan? ada masalah asma ada masalah paru-paru kronik -paru mm -hmm. dan doktor startkan inhaler usually first time inhaler, farmasi akan ajar Teknik yang betul Sedutan yang betul Okay uh -uh. Jangan risau Yang penting pergi jumpa doktor dulu hmm. ha. Baik Doktor Satu jugalah uh, Bila dah Dinasihatkan uh, Untuk pakai inhaler hmm. Awak kena ambil ni asma awak dah uh, Serius kan hmm. Dah ada bunyi Dan sebagainya Cuma Kita ni doktor Sebagai manusia Selain daripada Kita takut hantu Kita kena takut <laughs> ubat Kadang-kadang <laughs> kita macam Ambil tak ambil Kadang-kadang skip uh, Esok eh, ambil hari ni Tidak Lusa okay. ambil Uh, hari kemudiannya tidak kadang-kadang lupa kadang-kadang sengaja hmm. jadi okay. risiko skip-skip ni doktor macam yeah, um, mana ok um, betul uh, ramai orang macam tu uh, itu, itu orang kata lumrah lah hmm. lumrah manusia <laughs> kita <laughs> selalu lupa hmm. especially bila kita dah baik bila kita masa kita tengah sakit tu kita janji-janji kat diri oh, kita hari-hari makan ubat hari-hari makan ubat, ubat. <laughs> <laughs> tapi bila bila dah baik tu janji tu lupa dah ha oh, ah, okay. okay. tapi ah uh, selalunya bila kita skip ubat makan tak betul ah uh, nanti simptom tu berulang hmm. uh, asma yang memulai doktor kata level 1 dah jadi level 3 mm -hmm. okey ataupun kerap masuk masuk ward bila kerap masuk ward untuk orang yang ada bekerja macam asyik kena EL, MC kalau kanak-kanak yang sekolah asyik absent dari sekolah jadi dia punya pelajaran akan menurun dia tak boleh fokus dalam kelas mm -hmm. so sebenarnya tak baik untuk untuk kanak-kanak pertumbuhan, perkembangan dan pembelajaran tak baik untuk orang dewasa yang bekerja pun tak baik dia akan mengganggu macam-macam masalah bila selalu tak datang kerja mm -hmm. kan okey ha, jadi yang last sekali adalah bila kawalan tak baik selalu skip, asma makin teruk, uh, penyakit paru-paru uh, makin tak baik dia akan mengancam nyawa. Hmm. And then bila dah dewasa tu ada orang tu asma asma, inhaler inhaler, rokok tak rokok. Oh. Ah. Siapa tu cakap? Siapa cakap tadi? Tak yang tak rokok tu? Kan? Sebelah kanan, inhaler, sebelah kiri rokok. Oh. Berhau je, benda nak hmm. masuk dalam ok uh, kenapa doktor ada sesetengah inhaler ini seolah-olah tidak berkesan ke atas pesakit Okey, nombor satu okey, betul ke asma uh -huh. <laughs> kita kena tentukan diagnose kan memang masalah asma uh -huh. Okey, uh, kalau betul masalah asma inhaler should work very well Okey, uh, number three, penggunaan and teknik inhaler tu kena betul. Number tiga, kita ada level ubat lah. Hmm. Uh, kalau kawalan dia semakin teruk, dia kena naikkan level ubat dia. Itu uh, yang dia akan tukar color. Hmm. Uh, Okey, uh, and then dia akan kena buat uh, susulan, rawatan susulan. Dan dia kena buat uh, further test kenapa makin teruk. Contohnya daripada istri paru-paru kalau makin teruk mungkin kita kena buat kepada CT scan untuk tengok takut paru-paru dia akan orang kata merosot mm -hmm. uh, fungsi paru-paru merosot dan paru-paru tu adalah rosak. Okey. Mm -hmm. Baik. Sekiranya kita konsisten ambil inhaler ini seperti nasihat doktor kan tak skip, tak ada rasa tak ingat memang kita berdamping dengan tidur sebelah ubat. Cuma uh, ada potensi suatu hari nanti betul-betul kita sembuh dek kerana inhaler. Okay dia macam uh, ubat ni uh, dia inhaler dia merawat hmm. dia mengurangkan simptom Jadi bila uh, semakin kurang kita semput semakin kurang kita sakit Kita punya badan akan develop good immunity kita akan jadi stronger hmm. Okay and then lama-lama uh, bila memang serangan asma kurang Paru-paru kita bertambah kuat then inhaler tu kita boleh stop Mm hmm, tapi kalau semakin kalau masih tetap isap rokok <laughs> Kerap masuk uat Bye bye lah doktor Susah eh Last kan adalah Paru-paru rosak lah hmm. ah, Okay Yang penting Pastikan anda Dapatkan nasihat Doktor dahulu hmm. Jangan beli Inhaler dalam Talian ah, <laughs> Jangan salah Orang pakai Reliever dia pakai Yang satu lagi <laughs> Ada <laughs> orang terbalik Ter terbalik. Ah. terbalik Terbalik Boleh <laughs> macam tu Okay Baik terima kasih Kita ucapkan kepada Doktor Nadia Azli Syam Pakar perunding pediatrik UIJM Private Specialist Center UPSC Sama-sama ya, Berkongsi berkaitan dengan Ubah persepsi Jangan takut dengan inhaler Jangan takut hmm. Demi kesihatan kita juga Nasihat Ambillah inhaler Seperti nasihat doktor ya. Baik sekali lagi Terima kasih kepada Dr. Nayah Azli Syam uh -huh. Kena terus bersama kami Bernama Radio Untuk anda